Ya, Dato' Sri, boleh kongsikan bantuan dari segi pengurusan jenazah ke Pahang? Semuanya akan ditanggung oleh kerajaan negeri. Kita akan tanggung dan whatever lah, apa-apa juga kos untuk urusan semua, kerajaan negeri akan tanggung, insyaAllah. Maksudnya ni semua untuk yang atas pesawat atau Dato' Sri? Untuk semua sekali pun tak apa. Jadi mungkin dah... Datuk Sri boleh kongsikan sikit apa perasaan apabila kehilangan seseorang ex-ko negeri? Sudah tentulah saya berasa sangat sedih. Kerana setiap minggu kami selalu bermesyuarat, saya dengan beliau. Dan beliau merupakan salah seorang ahli ex-ko yang sangat rajin, progresif, dinamik. Dan sentiasa membawa apa juga permasalahan, terutama di dalam portfolio beliau lah. Ex-ko perubahan, kerja tempatan dan jauh. Dan lebih-lebih lagi pemberian beliau ni adalah sesuatu yang sangat mengejutkan saya, yang di luar dugaan lah. Jadi saya rasa sangat sedih, terharu dan rasa kehilangan seorang sahabat dan seorang rakan sejawat. Supaya dimaklumkan mengenai kematian beliau, adakah Datuk Sri terkejut dengan perkabaran tersebut? Ya, yeah, saya terkejut dan sebab semalam saya baru bermesyuarat dengan beliau, mesyuarat ex-ko, dan saya dapati beliau semalam sangat aktif selepas bermesyuarat dan makan tengah hari bersama-sama dengan saya. Dan pagi tadi pun kami bermesyuarat di Langkawi dan selepas mesyuarat beliau lekat balik, ada urusan lain. Dan tiba-tiba saya dapat berita kehilangan beliau tadi. Ada sebarang perubahan dari segi sikap atau? Tidak ada perubahan yang ketara sangat. Cuma semalam saya nampak dia banyak sikit cakap, lalu aktif masa mesyuarat ex-ko. Perubahan-perubahan lain saya tak nampak. Selalunya beliau cakap juga tapi tidak sebanyak semalam. Jadi ketika itu saya tak perasan, bila dah berlaku ni baru saya nampak beliau banyak mengutarakan, terutama di dalam portfolio beliau lah, kerajaan perhubungan dengan tempatan dan kerajaan beliau. Tapi Sri, ini pagi tadi adalah yang terakhir dan beberapa jam sebelum pesawat terlepas, mungkin apa perbualan terakhir maksudnya berkaitan kerajaan negeri yang diutarakan? Saya sampai lewat dan saya breakfast, beliau terus sama. Semasa breakfast tu saya tengok beliau duduk di sebelah sahabat saya, ex-ko, Datuk Pakar. Dan beliau banyak mendiamkan diri. Dan saya banyak cakap dengan setiausaha kerajaan. Tapi beliau tidak. Beliau tidak menyampuk lah. Dan selepas itu kami bermesyuarat. Dan beliau cuma ada menyentuh satu perkara bila ada projek delay bersabit dengan perumahan. Di mana ketika itu beliau menyampuk lah. Dan itu sahaja lah yang beliau tentu lain-lain tak dapat. Datuk Sri, kita tahu bagaimana status jawatan ex-ko lepas ini? Sekarang ini menemukan yang itu saya akan fikirkan kemudian. Terima kasih rakan-rakan media semua. Semua dimudahkan. Datuk Sri, bagi lokasi tadi. Nah, saya ada berhasrat untuk berikan lokasi tapi dinasihatkan supaya terus ke sini kerana keadaan di kawasan tersebut agak gelap. Dikatakan semuanya akan berusaha di sini lah. Jadi saya terus ke sini. Datuk Sri datang dari Pahang lah ni? Ke dari Langkawi. Oh, dari Langkawi. Terima kasih Datuk Sri. Datuk Sri, yang Langkawi itu mesyuarat mengenai apa? Ada event? Mesyuarat Majlis Pembangunan Negeri. SDO lah, State Development Office. Yang ini banyak berkaitan dengan projek-projek federal. Baik, dan mereka bercadang untuk buat mesyuarat di Langkawi lah. Jadi saya ikut. Baik, terima kasih Datuk Sri.